Kita ni semenjak balik lah kita kira. Semenjak balik siapa kemalin ni, berapa kali kita salah dengan Allah. Ha. Iblis sekali ya. Tuhan laknat apa kiamat kita. Kita apa kali dengan mata tengok haram dengar dengar benda di larang. Mulut kecek benda-benda hak Allah Taala murih. Kaki tangan buat benda-benda hak Taala tak Allah Tuhan derak, Tuhan murka. Banyak dosa. Tapi mujur kita jadi umat Nabi Muhammad. Nasib baik weh kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul mana nasib baik? Betul ada istighfar, betul ada taubat, betul Allah Taala kera dulu daripada azab. Kalau umat dulu salah dengan undai Allah ni, silap dengan Nabi, deraka kepada Nabi ni, Tuhan turun azab halu. Di mana sosok kita sebut tadi? Umat Nabi Lut alaihi salam. Umat Nabi Lut ni dia kena jatuh mau jatuh. Bahasa sungguh. Ha. Dia kena jatuh walhal tino ada. Bukan tak ada tino zaman tu, tino apa? Berderu tino. Apa yang tak kena? Dia nak belaga raja. Ha, mesti dak hu. Ha. Ke raja dia ada belalah ke? Ha, dia nak belaga raja. Dia tak kena tino. Apa Nabi Lut ni tak orang nak kecek dah buat-buat ni. Umat dia tu. Dia kata mung kena jangan buat ni benda ni. Benda ni tu halak nak. Pasal mana pula duk main jatuh mau jatuh. Oleh. Nabi Lut duk kaya cakap dah. Tapi tak akal. Duk nak ni tu. Hak lari basuh sedap tak? Sedap tak? Ah, hak lari basuh. Duk nak jatuh sama jatuh. Lah kalilah. Allah hantar 3 orang malaikat. Mari buat apa 3 orang tu? Mari malam tu masuk rumah Nabi Lut nak khabar. Nak royak khabar kepada Nabi Lut. Hei Lut, mung ambil anak mung, isteri kamu, tubik daripada kampung ni. Kampung Sodom, orang panggil Sodom. Ni, duduk di Jordan, tak ni? Ha, hak soco kita, hak soso kita sebut tak ni? Duduk di Jordan. Orang panggil Bahrul Majid. Ni, laut mati. Bahasa putih panggil Dead Sea. Oh, di laut tu tak ada hubung dengan laut terluar. Laut dia sore duduk lah tu. Hubung dengan laut luar tak ada. Laut sore dia je. Masih pang situ. Luah. Situ tu asal kapung-kapung orang Sodom. Siapa dia Sodom ni? Umat Nabi Lut. Dah ke mana boleh Allah lipat bumi tu? Kerana umat-umat dia deraka kepada Allah. Jatuh main sama jatuh. Dia tak say tino. Dia tengok tino dia jual. Dia tak cung. Ha, tak naik angin. Tak ada arung. Dia kata tak ada arung.